untuk yang ketiga ni, pergi dekat annotation. Okey, pilih Multileader style. Okey, klik kat sini. Okey, lepas tu kat sini pilih Modify. Klik. Okey, arrowhead size dia tukar kepada 100. Okey, kat sini tekan OK. Lepas tu close. Okey, untuk kita buat leader tadi, kita ambil salah satu objek. Okey, katakan kita nak tarik dekat sini. Kita pergi dekat leader. Klik kat sini. Okey, kat sini dia straight saja sebab kita masih lagi dalam auto mode. Okey, untuk bagi dia free, kita tekan dekat sini auto mode. Kita offkan dia punya auto mode tu. Okey, klik. Okey, katakan kat sini kita type tire. Okey, klik. So, untuk leader ni kita boleh tukar size dia besar, kecil, ikut kesesuaian lah.